Mahkamah Tinggi di Kuala Lumpur hari ini diberitahu bahawa Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi sebenarnya mengetahui tentang penyelewengan dana Yayasan Akabudi YAB sejak 2014. Timbalan Pendakwa Raya Datuk Raja Rosela Raja Toran berkata bekas Timbalan Perdana Menteri itu bagaimanapun meletakkan kesalahan dan menuding jari kepada bekas setiausaha eksekutifnya Meja Mazlina Maslan Tanda Ed Ramli. Malah, pendakwaan berani katakan bahawa tertuduh bertekad untuk menjadikan Meja Mazlina sebagai kambing hitam bagi menutup kesalahannya. Kami berhujah bahawa tertuduh perlu bertanggungjawab atas tindakan Meja Mazlina. Berdasarkan keterangan, jelas bahawa beliau hanya mengikut perintah ketika menyediakan cek terbabit, katanya.